Okay, jadi ini adalah CDI yang dah siap mapping. Okay, jadi ini PNP Legenda 115 carburetor. Okay, untuk sahabat-sahabat, untuk yang ni tak payah usik apa-apa. Ni untuk LC135 punya soket. Ha, kalau masuk dekat motor Legenda 110 ke, Legenda 115 ke, tak perlu usik apa-apa lah. Ha, yang ni, okay. Ha, just sampai nanti CDI, cabut CDI lama, pasang je CDI baru ni. Terus motor hidup lah. Jadi, dia ada order dua. Satu CDI LC135 PNP Legenda 115. Satu lagi CDI PNP Legenda 110. Okay? Jadi ini order daripada WhatsApp Tuan Khairuddin. 2710 adalah nombor akhir owner lah. Okay, sebagai rujukan. Jadi kita akan tengok mapping. Okay, connect. Reading data. Mod 1 adalah mod highway. Mod 2 timing kuda bunyi seketul-seketul. Mod 3 letup-letup api low. Mod 4 sebuah helikopter. Mod 5 backfire. Mod 6 timing kuda boleh bawa jalan. Mod 7 letup-letup api power. Mod 8 mod race main dekat dan mod daily. Okay, kita keluar, off kan, tekan bangkah, tekan yes. Okay, jadi data dah tersimpan dengan baik lah dalam chip CDI. Jadi jika berminat untuk order CDI siap mapping, boleh WhatsApp nombor di bawah, okey. Jangan lupa solat dan baca Quran. Jika belum subscribe, boleh tekan subscribe, like, komen dan share yang terbaik, okey. Setting motor dengan betul supaya top speed ada pergi-pergi. Terima kasih kepada kawan kita yang support CDT, Tuan Khairuddin.